Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seperti biasa, anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran peranti Meizu Pro 5 yang merupakan telefon premium dengan USB Type-C. Ia hadir dengan chip pemprosesan Exynos 7420, memori dengan pilihan 3GB dan 4GB RAM, kamera 21MP dan bakal dijual pada harga sekitar RM1,910. Dalam masa yang sama, pihak Meizu turut memperkenalkan logo baru secara rasmi sejajar dengan visi ingin menjadi jenama yang mudah diingati. Selain telefon, Meizu juga telah memperkenalkan router bersaiz mini dengan pilihan pemancaran gelombang 2.4GHz dan 5GHz untuk pasaran China. Pihak Xiaomi pula dilihat telah melancarkan Xiaomi Mi 4C di China yang juga merupakan peranti dengan sokongan USB Type-C. Peranti ini diperkasakan dengan chip Snapdragon 808, skrin 5 inci 1080p, kamera 13MP dan fungsi baru H-Tap untuk mengaktifkan sesuatu perkara. Minggu ini Pebble telah memperkenalkan jam tangan pintar dengan rekaan skrin bulat yang dikenali sebagai Pebble Time Round. Ia hadir dengan rekaan ternipis bagi sebuah smartwatch di samping boleh di-charge selama 15 minit untuk penggunaan 24 jam. Pihak Samsung pula telah memperkenalkan Gear VR edisi pengguna yang menyokong Galaxy S6, S6 Edge dan Note 5 pada harga sekitar RM435. Berbanding dengan Gear VR Innovator Edition, Samsung telah menambah baik touchpad pada edisi pengguna ini dalam menawarkan kawalan yang lebih sempurna. Di Malaysia, beberapa peranti baru telah dilancarkan antaranya Huawei Honor 7 dengan chip High Silicon Kirin 925 dan 3GB RAM pada harga RM1,399. Pihak Lenovo pula telah melancarkan Lenovo PHAB Plus iaitu gabungan tablet dengan telefon pada harga RM1,199. Sementara itu, pihak Alcatel telah melancarkan OneTouch Flash 2 dengan kamera 13MP yang bakal dijual pada 15 Oktober melalui Lazada. Pihak Ligu pula dilihat telah melancarkan Elite One iaitu flagship 5 inci dengan chip 8 teras dengan harga RM999. Di samping itu, pihak Acer telah mula menawarkan Aspire Switch 11V iaitu peranti dengan skrin 11.6 inci dengan Intel Core M yang ditawarkan pada harga RM2,199. Mereka juga turut mula menjual Acer 110 iaitu peranti dengan skrin 10 inci dengan Intel Atom yang dijual pada harga RM999. Pihak Apple pula telah menyenaraikan iPad Mini 4 pada harga bermula RM1,599 di halaman Apple Store namun masih belum mula menjualnya. Pihak Opera dilihat telah memperkenalkan penjenamaan dan logo baru yang membawakan rekaan logo seumpama 3 dimensi. Mereka turut mengemaskini aplikasi Opera untuk Android yang kini membolehkan pengguna menambah laman kegemaran ke skrin utama telefon. Bercakap mengenai aplikasi, pihak Google akhirnya telah melancarkan Google Keep untuk pengguna iPhone dan iPad dalam memudahkan proses pengambilan nota. Han Academy yang terkenal dengan laman pembelajaran dilihat telah memperkenalkan kemaskini antara muka aplikasi mereka untuk iPhone di samping melancarkan aplikasi untuk Android. Aplikasi pemesejan Telegram pula telah memperkenalkan fungsi baru dinamakan Channels dalam memudahkan pengguna mengikuti sesuatu saluran melalui pautan khusus. Minggu ini hangat diperkatakan apabila lebih 4,000 aplikasi iPhone dan iPad terjejas disebabkan malware Xcode Ghost hasil daripada pembangun yang menggunakan Xcode versi tiruan. Malware ini dikatakan boleh membuka sesuatu URL dan memaparkan aplikasi dari App Store di dalam aplikasi. Apple sendiri telah mula mengeluarkan notifikasi kepada pembangun dalam menasihatkan mereka menggunakan perisian Xcode versi asli dan bukannya versi tiruan. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel-artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!